Jadi kita terah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum sahabat-sahabat Abi Belakang. Kembali lagi dalam channel Poyie kasih piu. Okey, sebelum tu mana-mana baru saja singgah di channel Abi ni, boleh subscribe, tekan butang loceng untuk dapatkan notification terbaru daripada Abi. Okey, 2-3 hari lepas ataupun hari-hari sebelum ni Abi ada main Facebook. Ada jumpalah page daripada ROF Legasi yang mana menawarkan sebuah ataupun design topi yang agak menarik, agak rare bagi Abi. Dan semestinya Abi ni penggemar topi. Kalau tengok belakang Abi ni penggemar topi, rasa nak beli, rasa nak order. So, jadi Abi order tetapi rezeki Abi ROF Legasi bagi hadiah ke Abi. Jadi dua Abi boleh. Terima kasih. Apa-apa pun lagu mana topi ni, jom kita tengok dulu review daripada page tersebut. Okey, sekarang mana? Ni ke? Ni. Tanpa melengah-lengah ke masa, kita abang sini lah. Yang mana satu ni? Agak-agak hak Abi buka ni adalah topi hak Abi order. Lepas tu kita tengok. Oh, yang ni pelik sikit. Yang ni dia, yang topi ni, hak ni ya jaring. Jaring mana yang hak mana minat topi jaring ada dua. Design yang sama. Aku Melayu Jawi, kerih. Lepas tu ada stiker dia juga. Lepas tu ada logo. Lepas tu sebelah ni ada dia punya takkan Melayu hilang di dunia. Lepas tu ni lah jaring ni. Mungkin orang-orang yang jenis suka pala masak angin boleh ambil ni. Kita try dulu. Oh, sejuk sikit ni. Ni sebab masak angin tu dia. Okey, jadi kepada sahabat-sahabat Abi yang mana berminat untuk dapatkan koleksi terbaik, koleksi rare, koleksi yang eksklusif daripada ROF Legasi, boleh hubungi nombor yang tertera di bawah. Abi akan tinggal. Lepas tu lagi nak senyap lagi, Abi akan tinggal link di bawah description tu, ataupun kalau di Facebook di atas lah, status atas. Dan yang paling penting sekali, ROF Legasi ni juga ada jual di Shopee. Nak senyap lagi, beli di Shopee. Seluruh Malaysia, Sarawak dia akan cover. Jadi, cakap kita peminat penggemar topi, jangan lepaskan peluang untuk dapatkan topi Aku Melayu Jawi. Aku Melayu Jawi, takkan Melayu hilang di dunia.